Dan untuk itu kerajaan memutuskan untuk melaksanakan perintah kawalan pergerakan mulai 18 Mac 2020 iaitu lusa hingga 31 Mac 2020 di seluruh negara. Tahun 2020 adalah tahun yang amat sukar bagi rakyat Malaysia kerana mendepani krisis politik dan juga krisis pandemik COVID-19. Dan di kesempatan ini, saya ingin berterima kasih kepada frontliner di Malaysia kerana telah menjaga kami selama ini. Pengalaman yang mahal ini telah menguji kita dari pelbagai sudut dan juga mengajar kita untuk beradaptasi dengan hidup norma baru. Pada masa yang sama, ada juga yang mengalami tekanan hidup dan hilang sumber pendapatan. Ini adalah video refleksi saya. Suatu masa dahulu, negara kita pernah diduduki penjajah yang telah meninggalkan suatu sistem sosioekonomi yang menyebabkan jurang antara kaum. Ianya menjadi kemuncak apabila peristiwa 13 Mei berlaku yang terjadi daripada titik tersebut. Puncanya daripada ketidakpuasan hati rakyat yang berbilang kaum. Namun begitu, rakyat Malaysia pada hari ini masih teguh menghadapi ujian ini bersama-sama. Jawapannya ada pada diri kita. Meskipun agama, bahasa, budaya dan warna kulit kita berbeza, tetapi ianya kerana nilai bertolak ansur, bekerjasama dan saling membantu antara satu sama lain. Namun, kita saling berinteraksi dan memahami antara satu sama lain untuk membentuk suasana harmoni. Suasana ini boleh dicipta dengan berpegangkan prinsip dan ideologi kebangsaan yang telah dibentuk 50 tahun dahulu. Ianya hanya berpandukan 5 baris. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Oleh itu, kerajaan telah mengambil inisiatif untuk mengadakan tayangan patriotisme Malaysia Prihatin Jubli Emas Rukun Negara #KitaMestiMenang. Ianya kerana program ini dapat meningkatkan kembali penghayatan rakyat terhadap semangat patriotik agar rakyat yang berbilang kaum dapat sama-sama dalam mendepani pandemik COVID-19 ini. Hal ini menyebabkan kita dapat mengecapi nikmat perpaduan dan dapat mewujudkan negara bangsa yang stabil kerana kita telah menjiwai ideologi kebangsaan yang wujud ini. 5 prinsip ini bukannya hanya dilafaz, malah telah tersemai dalam diri. Malah ianya juga dizahirkan dalam kehidupan rakyat Malaysia itu sendiri. Tunku Abdul Rahman pernah berkata, "Merdeka itu bukanlah suatu benda yang mudah boleh didapat, melainkan ialah dikehendaki untuk mendapatkannya. Itu iaitu pengorbanan yang sebenar pengorbanan." Oleh itu, kita rakyat Malaysia adalah sentiasa menjaga kemerdekaan yang telah kita capai selama ini. Saya Kuzairi Asran bin Abdullah, pelajar dari Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, AM22H Sarjana Muda Sains Pentadbiran. #CoCurriculumUITM #UITM Sarawak #KitaMestiMenang.